Okay. Okay, Siti, Siti nak tunjuk. Siti pakai selendang secara ringkas. Siti yang panjang tu, Siti samakan kiri kanan. Kena Siti tarik kiri kanan juga supaya nampak alunan dia macam ni. Kemudian Siti just pin saja sini. Ini je cara Siti. Kalau rasmi punya baru Siti jahit, minta Rizman Ruzaini jahit yang senang terus pakai je. Tak payah susah-susah Siti nak bega-bega lagi. Okay, Siti nak buat persiapan untuk wanita hari ini. Sekejap lagi akan live di TV3. Nantikan.